lega, paling penting lega lah. Untuk saya, sebab kita dah ada that flow kan, at least kita boleh tahu apa yang comes next and comes next. Tapi the farm manager and orang yang uruskan dekat sini sangat membantu on keep ingatkan untuk lepas ni apa dan apa. Sebab kita pun mungkin yeah, nak layan ramai sama orang kan, kan? Ah, tak sempat nak buat sini. Ha, betul. Alhamdulillah boleh pati cita rasa, terutamanya cita rasa mak dia lah. Haa, ya. Yeah. Nombor satu parking. Haa, tu memang pilihan nombor satu lah. Yang kedua, bila dah petang ni kan, mula kan nak outdoor shooting. Tapi alhamdulillah sini dah cantik, jadi buat kat sini pun dah macam puas hati lah. Tak payah nak pergi jauh-jauh sana sini. Kalau dari segi jalan beradab, yang Zulam makan tadi sedap lah. Tadi ambil ayam, daging, and then rasa udang sikit. Ikan je tak dapat rasa sangat. Tapi overall masa makan pun, even sikit, overall rasa tu sedap lah. Come the storms weather, short or long, well I still InsyaAllah kita rekomen. Kita pun dapat recommendation dari orang lain. Sebab satunya cantik lah. Cantik, dia macam tak payah nak decorate sangat lah sebab dia punya suasana tu cantik. Lepas tu dia ada variety sama ada you nak berada dalam aircon ataupun outdoor. Dia macam semua sekali kita dalam. Four. Betul. Drew. Saya bagi 5. Ingat kenduri, ingat rumah Abang Jamin.